Muhammad, Senator Puan Hajah Khairiah binti Muhammad, silakan. Terima kasih Tan Sri Yang Dipertua. Berkait dengan rang undang-undang pusat jagaan ini dan berkait juga dengan negara tua yang akan kita hadapi pada tahun 2035, 15% warga negara Malaysia adalah warga emas. Saya mohon untuk mendapatkan statistik daripada Kementerian Pembangunan Wanita berkait dengan pecahan warga emas pada tahun 2035 mengikut negeri jika ada, dan jika dilihat kepada warga tua, warga emas di negeri-negeri, negeri manakah yang mempunyai peratus warga tua yang melebihi paras purata nasional dengan ketinggian yang ketara? Adakah purata antara negeri sama ataupun terdapat negeri yang mempunyai puratanya yang tinggi yang ketara? Dan yang keduanya yang menjadi kerunsingan saya adalah tahap keupayaan warga emas di Malaysia untuk membiayai usia emas mereka pada tahun 2035, bagaimanakah tahap keupayaan mereka? Berapa peratuskah rakyat Malaysia yang mempunyai tabungan kewangan yang sesuai untuk menampung hari tua mereka? Dan di samping persediaan kewangan, bagaimana pula persediaan masyarakat atau komuniti untuk menerima bilangan warga emas yang bertambah ini? Iaitu pertambahan ini adalah hampir dua kali ganda daripada yang kita ada sekarang. Dan saya mohon kerajaan memastikan masyarakat setempat, infrastruktur dan komuniti bersedia untuk menerima positif dan memastikan warga emas tidak merasa terasing, malah menjadi sebahagian daripada komuniti setempat. Bagaimanakah perancangan kementerian bagi memastikan situasi ini wujud pada tahun 2035? Dan satu aspek penting adalah warga emas yang tidak berkemampuan. Saya yakin apa yang kita luluskan tadi melalui rang undang-undang perkhidmatan kesihatan swasta tadi adalah khusus untuk warga emas yang mempunyai dana kewangan yang cukup. Dan saya yakin majoriti rakyat Malaysia tidak mampu untuk membiayai perkhidmatan kesihatan swasta di hujung usia mereka. Jadi bagaimana kerajaan dalam jangka masa panjang, iaitu 17 tahun daripada sekarang, mempersiapsiagakan negara untuk menyediakan perkhidmatan warga tua termasuk penjagaan kesihatan kepada majoriti rakyat yang tidak berkemampuan. Dan seterusnya saya pergi kepada institusi penjagaan warga emas di bawah kerajaan, di mana apa yang telah disebut tadi oleh Menteri, iaitu kita ada Rumah Seri Kenangan dan juga Rumah Ihsan. Dan sehingga September 2017 terdapat 1,791 warga emas diberi jagaan di bawah institusi ini. Dan daripada jumlah tersebut, saya ingin tahu pecahan mengikut kaum. Dan tanpa ada suatu skim khas kerajaan untuk warga emas, tentu sekali institusi-institusi di bawah kerajaan akan menjadi tumpuan warga emas yang memerlukan. Maka saya mohon kaedah-kaedah berkenaan seperti kaedah bagi pengurusan rumah orang-orang tua 1983 dan kaedah-kaedah bagi pengurusan rumah-rumah pesakit melarat 1978 disemak semula secara menyeluruh dan ditambah baik. Kemudahan-kemudahan yang ditawarkan juga perlu diaudit agar sesuai dan setaraf dengan perkhidmatan yang ditawarkan oleh pihak swasta. Begitu juga dengan peraturan-peraturan Pusat Jagaan 1983 di bawah Akta Pusat Jagaan 1993 perlu disemak semula dan ditambah baik. Dan adalah menjadi tanggungjawab besar kerajaan memastikan rakyatnya menunaikan solat fardu lima waktu walau dalam apa jua keadaan. Maka kerajaan perlu mengkaji segera ke arah keperluan membuat manual khas untuk menguruskan penjagaan warga emas beragama Islam, khususnya daripada sudut pelaksanaan hukum fardu ain ke atas mereka seperti penjagaan taharah yakni bersuci dan pelaksanaan solat lima waktu. Walaupun dalam keadaan uzur, seorang warga emas masih wajib mengerjakan solat fardu dengan kaedah yang sesuai dengan keupayaan fizikal mereka.
Keadaan ini memerlukan suatu kaedah penjagaan khas bagi membantu warga emas beragama Islam menunaikan tanggungjawab fardu ain solat lima waktu. Jadi saya mohon kerajaan meneliti sekiranya perlu ada manual untuk penjagaan warga emas, penjagaan warga emas yang beragama Islam daripada sudut tersebut. Setakat itu saja. Sekian, terima kasih.